Sebanyak 32,462 kes penipuan dalam talian direkodkan di seluruh negara bagi tempoh Januari hingga November lalu. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Komersial JSJK Bukit Aman, Datuk Sri Ramli Muhammad Yusof berkata ia melibatkan nilai kerugian lebih 1.3 bilion ringgit. Jenayah e-dagang mencatatkan kes tertinggi sebanyak 10,993 kes, diikuti jenayah telekomunikasi pelaburan tidak wujud, pinjaman tidak wujud, jenayah e-kewangan dan lescam. So kesemuanya kerugian antara Januari hingga November tahun 2023 adalah 1,313.9 juta ringgit ataupun 1.3 bilion. Itulah kerugian dia. Berbanding dengan tahun lepas, dalam tempoh yang sama, sebanyak 23,608 kes dengan kerugian sebanyak 771.1 juta ringgit. Beliau turut menasihati orang ramai agar jangan mudah terpengaruh dengan taktik scammer. Beliau berkata demikian selepas merasmikan Carnival Scam Free Malaysia yang dianjurkan bersama JSJK bersama Huscall Malaysia. Pada Carnival tersebut, PDRM dan Huscall mengukuhkan komitmennya dengan pengumuman pemberian 1 juta akaun Huscall Premium dengan penggunaan selama 1 tahun.